fenomena di mana jumlah air akan berkurangan dan tidak mencukupi untuk memuaskan kelangsungan hidup manusia dalam pembangunan ekonomi ini. Ini merupakan fenomena yang panjang, telah mengakibatkan bencana alam yang besar menghadapi manusia pada zaman kuno. Walaupun hari ini dengan teknologi canggih akan mengakibatkan fenomena kemarau masih lagi berterusan. Perkembangan ekonomi manusia dan perkembangan penduduk, kekurangan air akan menjadi semakin serius. Ini juga secara berlangsung menyebabkan perkembangan kawasan geseran dan peningkatan tren advokasi menjadi perhatian kepada global sekarang pada masa ini. Yang pertama, tidak ada kekeringan. Normal atau basah dan banjir dicirikan oleh curah hujan normal atau lebih dari biasa dan permukaannya lembap. Yang kedua, kekeringan ringan ditandai dengan curah hujan yang lebih sedikit daripada tahun-tahun biasa, udara permukaan kering dan kekurangan kelembapan tanah ringan yang sedikit mempengaruhi tanaman. Kekeringan sederhana dicirikan oleh curah hijau berterusan daripada biasanya, permukaan tanah kering, kelembapan tanah yang tidak mencukupi dan layu daun tanaman permukaan pada siang hari yang akan memberikan kesan tertentu pada tanaman dan persekitaran ekologi. Keempat, bagi jenis kekeringan parah ditandai dengan kekurangan kelembapan tanah yang terus-menerus dan serius, lapisan tanah kering tebal, tanaman layu, daun layu, dan penumpuhan buah yang berdampak serius pada tanaman dan lingkungan ekologi dan memiliki tampakan tertentu pada produksi industri dan air minuman untuk manusia dan ternakan. Jenis yang kelima adalah kekeringan luar biasa. Dicirikan oleh kekurangan air jangka panjang yang serius di tanaman permukaan, kering dan mati, kesan serius terhadap tanaman dan persekitaran ekologi, pengeluaran pedestrian dan air minum untuk manusia dan haiwan. Sebab yang pertama ialah sebab meteorologi. Keadaan meteorologi seperti tidak hujan dalam jangka masa yang lama atau kurang hujan adalah faktor pertama yang menyebabkan kemarau dan kekeringan. Sebab yang kedua ialah sebab topografi dan geografi. Keadaan topografi dan geografi adalah penyebab penting kekeringan wilayah. Kemudahan pemeliharaan air seperti takungan dan sumur. Seterusnya adalah sebab demografi. Kerana pertumbuhan penduduk yang berterusan dan perkembangan pesat masyarakat dan ekonomi tempatan, peningkatan air yang berterusan telah menyebabkan eksploitasi sumber air yang berlebihan di beberapa kawasan. Kesan kemarau. Kemarau adalah bencana pertama yang membahayakan pengeluaran pertanian dan peternakan. Hal ini kerana keadaan meteorologi mempengaruhi pembagian pertumbuhan dan pembangunan. Hasil dan kualiti pembentukan tanaman dan keadaan air adalah keadaan utama yang menentukan jenis pembangunan pertanian. Selain itu, kekeringan mendorong kemerosotan persekitaran ekologi.
terusan kemarau ialah pemanasan dan pengeringan iklim menyebabkan bencana alam yang lain. Menjadi kekeringan pada musim sejuk dan musim bunga boleh menyebabkan kebakaran hutan dan kebakaran padang rumput dengan mudah. Sejak tahun 2000, kerana peningkatan suhu global yang terus menerus, iklim di wilayah utara menjadi relatif kering, rumput memiliki jangka waktu kering yang panjang, dan kebakaran hutan dan kebun pada rumput yang meningkat. Okay, thank you. Ingin baca tentang langkah mengatasi. Langkah mengatasi yang pertama, menanam pokok, membaiki iklim wilayah, mengurangkan bahaya kemarau dan angin fall. Langkah kedua, meningkatkan sistem pertanian, ubah komposisi tanaman, pilihan revis tanah kemarau dan gunakan sepenuhnya curah hujan yang tepat. Hari ini saya akan membentangkan tentang langkah-langkah untuk mengatasi kemarau. Langkah pertama adalah memperkukuhkan organisasi dan persekitaran untuk mengelak pakai hakisan tanah, dan langkah yang kedua, pendidikan dan penerapan teknologi moden dan langkah-langkah untuk penyematan air. Selain itu, kita boleh mencurahkan hujan buatan dan pengairan terdesan filem Musa serta pemeliharaan kelembapan dan menggunakan air yang berkualiti rendah sementara, termasuk air laut dan juga air yang berkualiti yang rendah. Langkah-langkah konkret untuk mengelakkan hakisan tanah. Pertama ialah tanam lebih banyak pokok dan sebagai rumput. Kedua ialah tidak ada tanaman yang ditanam di tanah berpasir, tetapi digunakan untuk menanam rumput dan pokok untuk mencegah penurunan tanah. Ketiga ialah mencegah pemadatan tanah.